Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Bali bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga Anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Anda yang sudah subscribe dan juga kepada Anda yang support channel ini. Kami juga ingin menyatakan pada Anda, terutama Anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat lebih 240 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang Anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara Anda yang meminta kami bercerita tentang pelakon-pelakon yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran Anda. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kami juga banyak menerima permintaan Anda yang ingin agar kami bahaskan tentang aktor Sunil Dutt yang merupakan ayah kepada aktor Sanjay Dutt dan suami kepada aktris Nargis. Justru itu dalam video ini kami akan bahaskan tentang aktor tersebut yang meninggal dunia dalam usia 74 tahun pada tahun 2005 yang lalu. Sunil Dutt dilahirkan sebagai Balraj Dutt pada tanggal 6 Jun 1929 dan meninggal dunia pada tanggal 25 Mei 2005. Beliau merupakan seorang aktor filem di India, seorang produser filem, seorang sutradara dan juga seorang politikus. Sunil juga merupakan mantan Menteri Sports and Youth Affairs India di bawah pemerintahan Perdana Menteri Manmohan Singh daripada tahun 2004 hingga 2005. Dia juga pernah menjadi Sheriff of Mumbai. Pada tahun 1968, Sunil dianugerahkan dengan Award Padma Shri oleh pemerintah India. Pada tahun 1984, Sunil menyertai parti politik Indian National Congress dan kemudiannya terpilih menjadi anggota Parlimen India selama 5 kali. Sunil Dutt berasal dari keluarga Punjabi Hindu. Ayahnya bernama Diwan Raghunath Dutt dan ibunya pula bernama Kulwanti Devi Dutt. Sunil dilahirkan di daerah Nakka Kurd, Punjab yang sekarang termasuk dalam wilayah Pakistan. Sunil baru berusia 5 tahun ketika ayahnya meninggal dunia. Ketika Sunil berusia 18 tahun terjadi perpisahan India-Pakistan. Ketika itu wujud peperangan antara penganut agama Hindu dan Islam di wilayah itu. Seorang teman ayahnya yang beragama Islam bernama Yakub telah membantu menyelamatkan Sunil Dutt sekeluarga. Keluarga Sunil akhirnya ditempatkan di sebuah desa kecil berdekatan dengan Sungai Yamuna yang sekarang termasuk dalam wilayah Haryana, India. Sunil kemudian hijrah ke Lucknow bersama ibunya sehingga dia menyelesaikan pendidikan menengahnya. Kemudian Sunil hijrah pula ke Bombay, sekarang dikenali dengan nama Mumbai. Sunil meneruskan pendidikannya di Jai Hind College. Sambil kuliah, Sunil membuat kerja-kerja sampingan untuk mencari wang tambahan. Akhirnya dia dapat menyelesaikan pendidikannya dengan gelaran BA Honours dalam bidang sejarah pada tahun 1954. Sunil Dutt kemudian bekerja di radio dalam siaran berbahasa Hindi di Radio Ceylon yang merupakan radio tertua di Asia Selatan. Di radio tempat yang bekerja, Sunil selalu menampilkan wawancara dengan para aktor dan aktris terkenal Bollywood ketika itu. Di antara sekian banyaknya pendengar yang mendengar bila Sunil Dutt ke udara, terdapat seorang sutradara filem yang turut terpesona dengan program yang dibawakan oleh Sunil Dutt di radio itu. Sutradara itu bernama Ramesh Saigal. Ramesh pernah bertemu Sunil ketika Sunil mewawancarai aktor Dilip Kumar. Sang sutradara terpesona dengan personality Sunil dan juga suaranya. Ramesh menawarkan Sunil untuk berlakon dalam filem yang akan dibuatnya yang berjudul Railway Platform dan filem ini akhirnya rilis pada tahun 1955. Ramesh Saigal juga yang meminta Sunil yang ketika itu bernama Balraj Dutt untuk menukar namanya menjadi Sunil Dutt untuk mengelakkan kekeliruan para audiens kerana waktu itu di Bollywood ada seorang lagi pelakon yang menggunakan nama Balraj iaitu aktor Balraj Sahni. Nama Sunil Dutt mulai menjadi terkenal setelah dia membintangi filem yang berjudul Mother India yang rilis pada tahun 1957. Dia berlakon menjadi anak kepada aktris Nargis dalam filem ini bersama dengan Rajendra Kumar. Dua nama ini iaitu Nargis dan Rajendra Kumar akhirnya menjadi sebahagian keluarga Sunil Dutt sendiri kemudiannya. Sunil Dutt menjadi salah satu bintang dalam industri filem Bollywood daripada penghujung tahun 50-an hingga awal 80-an. Di antara filem-filem lakonannya yang diingati para audiens ialah filem Sadhana 1958, Insan Jak Utha 1959, Sujata juga 1959, Mujhe Jeene Do 1963, Khandan 1965, Mera Saya 1966 dan Padosan 1967.
Sunil Dutt juga turut terkenal menerusi filem-filem seperti Gumrah 1963, Waqt 1965 dan Hamraz 1967. Sunil Dutt menjadi sutradara untuk pertama kalinya dalam filem Yade yang rilis pada tahun 1964. Filem ini tercatat dalam Guinness Book of Records sebagai filem yang paling sedikit menampilkan pelakon, iaitu Sunil Dutt sendiri. Sunil mengembangkan karyanya di Bollywood dalam bidang produser filem. Dia menjadi produser untuk filem yang rilis pada tahun 1968 yang berjudul Man Ka Meet. Dalam filem ini Sunil memperkenalkan adiknya Som Dutt berlakon bersama-sama dengan aktor Vinod Khanna dan aktris Leena Chandravarkar. Selanjutnya pada tahun 1971 Sunil menjadi produser, sutradara dan sekaligus aktor dalam filem Reshma Aur Shera. Filem ini menuai pujian para pengkritik filem, namun sayangnya filem ini gagal di pasaran. Pada tahun 70-an, Sunil masih menjadi hero dalam filem-filem lakonannya yang sebagian besarnya meledak di pasaran. Di antara filem populer lakonannya pada tahun 70-an ialah Gita Meranam 1974, Hira 1973, Pranjai Parvachan Najai 1974, Nagin 1976, Jani Dushman 1979 dan Muqabla 1979. Memasuki dekad 80-an, Sunil selain melakonkan watak utama juga mulai melakonkan watak pembantu. Beberapa filem lakonannya meledak di pasaran, di antaranya Shan 1980, Dard Ka Rishta 1982, Badle Ki Aag 1982, Raj Tilak 1984, Mangal Dada 1986, Watan Ke Rakhwale 1987 dan Dharam Yudh 1988. Sunil mulai aktif dalam politik pada tahun 1984, tapi dia masih menyempatkan diri berlakon filem. Namun karya politiknya terganggu di awal tahun 90-an itu kerana dia berusaha keras membebaskan anaknya Sanjay Dutt yang dipenjarakan atas tuduhan memiliki senjata berbahaya AK-56. Menurut Sunil, anaknya tidak bersalah. Sebenarnya senjata itu adalah untuk perlindungan keluarganya setelah serangkaian peristiwa ledakan bom yang mengguncang bandara Mumbai pada tahun 1993. Pada tahun 1995, Sunil diberikan Filmfare Lifetime Achievement Award atas kontribusinya dalam industri filem Bollywood selama 4 dekad. Sunil kembali berlakon pada tahun 2003 dalam filem Munna Bhai MBBS yang turut menampilkan anaknya Sanjay Dutt sebagai pelakon utama. Sunil Dutt meninggal dunia pada tanggal 25 Mei 2005 di kediamannya di Bandra, Mumbai kerana serangan jantung. Kematiannya hanya 2 minggu sebelum ulang tahunnya yang ke-75 tahun. Ketika meninggal dunia, Sunil masih memegang jawatan sebagai Menteri Sports and Youth Affairs India. Sebab itu upacara terakhir dalam menyempurnakan jenazahnya dilakukan secara kenegaraan di Santa Cruz Crematorium di Mumbai. Kursi parlimen yang ditinggalkan Sunil akhirnya dipertandingkan oleh anaknya Priya Dutt yang kemudian memenangi pertandingan itu dan anaknya menjadi anggota parlimen hingga bulan Mei tahun 2014. Tentang kehidupan pribadinya, Sunil Dutt berumah tangga dengan aktris terkenal tahun 50-an iaitu Nargis. Mereka berumah tangga pada tahun 1958. Hasil perkahwinan itu Sunil dan Nargis mendapat 3 orang anak iaitu Sanjay Dutt yang juga merupakan seorang aktor terkenal di Bollywood. 2 anak perempuan Sunil Dutt dan Nargis ialah Priya Dutt dan Namrata Dutt. Anak Sunil yang bernama Namrata kemudiannya berumah tangga dengan aktor Kumar Gaurav. Kumar Gaurav ialah anak kepada aktor terkenal Rajendra Kumar. Yang menariknya, Rajendra Kumar dan Sunil Dutt berlakon menjadi anak Nargis dalam filem Mother India yang rilis pada tahun 1957. Sunil Dutt dan Rajendra Kumar mulai dikenali di Bollywood setelah meminta filem Mother India tersebut yang meledak di pasaran. Selain itu, diinfokan kisah cinta antara Sunil Dutt dan Nargis juga bermula sewaktu syuting filem Mother India tersebut. Diberitakan terjadi kebakaran di set syuting filem itu. Sunil Dutt yang menyelamatkan Nargis dari kobaran api. Sebenarnya guys, Sunil Dutt sudah lama menyimpan perasaan terhadap Nargis sebelum Sunil muncul di Bollywood lagi. Pada tahun 1954 ketika masih bertugas sebagai penyiar di Radio Ceylon, Sunil mendapat tugas mewawancarai Nargis. Namun ketika itu Sunil tidak berani meluahkan isi hatinya sebab Nargis adalah bintang filem terkenal yang digilai jutaan pemuda. Selanjutnya Sunil bertemu Nargis bila Sunil ditawarkan berlakon menjadi anak Nargis dalam filem Mother India.
Walaupun sebenarnya usia Sunil dan Nargis sama-sama 28 tahun ketika itu, namun alur cerita filem itu menunjukkan Nargis seorang wanita yang kematian suami harus membesarkan 2 anak lelakinya. Cerita filem ini berlanjutan hingga Nargis menjadi tua dan anak-anaknya menjadi dewasa. Tindakan Sunil yang membahayakan dirinya sendiri untuk menyelamatkan Nargis dalam tragedi kebakaran di set filem itu menyebabkan Nargis jatuh cinta padanya. Sebelum-sebelumnya Nargis diberitakan patah hati kerana cintanya yang tidak kesampaian dengan aktor dan pembuat filem terkenal Raj Kapoor yang sudah berkeluarga. Sunil Dutt dan Nargis tidak mengambil waktu yang lama untuk mengukuhkan hubungan mereka. Turut diinfokan mereka berumah tangga secara diam-diam pada tahun 1958 dan tidak memberitahukan siapapun selama setahun tentang hal itu. Mereka terpaksa menyembunyikan status perkawinan mereka dari pengetahuan umum sebab ketika itu filem Mother India masih ditayangkan dan menerima sambutan daripada para audiens. Pada tahun 1980, Sunil Dutt dan istrinya Nargis memperkenalkan anak sulung mereka Sanjay Dutt ke dunia filem. Sunil Dutt menjadi sutradara untuk filem yang berjudul Rocky yang dibintangi oleh Sanjay Dutt bersama Reena Roy, Tina Munim, Amjad Khan, Raki, Shakti Kapoor dan Aruna Irani. Namun sayangnya ketika filem ini sudah siap dan akan melakukan promosi, di saat itulah Nargis mulai sakit parah. Nargis didiagnos menderita kanser pankreas. Sunil Dutt dan anaknya Sanjay Dutt terpaksa membatalkan promosi filem ini. Nargis meninggal dunia pada tanggal 3 Mei 1981. Filem Rocky tersebut rilis pada tanggal 6 Mei tahun 1981, 3 hari setelah kematian Nargis. Ternyata walau tanpa program promosi khusus, filem ini meledak di pasaran dan menjadikan Sanjay Dutt bintang baru di Bollywood. Berbicara dengan wartawan, Sanjay mengatakan filem pertamanya Rocky memang filem yang dibuat penuh teliti oleh ayahnya Sunil Dutt. Sunil Dutt menerapkan disiplin yang ketat terhadap Sanjay Dutt sewaktu menjalani syuting filem ini. Sunil memperlakukan Sanjay sama seperti pelakon lain dan tidak ada keistimewaan yang diberikan oleh Sunil kepadanya. Kata Sanjay Dutt lagi, bahkan Sanjay harus memanggil ayahnya dengan panggilan hormat Sir atau Tuan ketika di lokasi filem itu. Kematian Nargis menyebabkan Sunil mengalami depresi. Anak Sunil yang bernama Namrata mengatakan kepada media PTI bahwa ayahnya Sunil mengalami depresi yang parah setelah ibunya meninggal. Ayahnya tidak dapat tidur di bilik tidurnya lagi setelah ketiadaan ibunya. Sebab itu anak-anaknya coba menemaninya untuk tidur di bilik tidur ayahnya. Namun Sunil tidak dapat melelapkan matanya di waktu malam. Dia bangkit dan menghilang. Anak-anaknya mencarinya, rupanya dia tertidur di sofa di ruang tamu rumah mereka. Ada ketikanya, kata Namrata lagi, ayahnya pergi ke pusara ibunya pukul 4 pagi. Kata Namrata lagi, ayahnya bukan hanya kehilangan istri tapi dia juga kehilangan sahabat baiknya. Sebab ayahnya Sunil, kata Namrata lagi, akan menceritakan segala-galanya dengan ibunya. Setelah kematian ibunya Nargis, ayahnya Sunil seperti orang bingung, tidak tahu harus berbuat apa. Seiring dengan waktu yang berjalan, Sunil akhirnya dapat menerima kenyataan bahwa istrinya telah tiada. Namun kehidupan harus diteruskan. Sunil Dutt menyibukkan dirinya dalam bidang politik. Beliau merupakan anggota parlimen selama 5 musim. Dia memulai kerja politiknya dengan bertanding kerusi parlimen, kerusi parti kongres pada tahun 1984. Dia memenangi pemilihan itu dan mengekalkan kemenangannya untuk pemilihan pada tahun 1989 dan 1991. Dia tidak bertanding untuk pemilihan tahun-tahun 1996 dan 1998 kerana dia sibuk menguruskan kes anaknya Sanjay Dutt. Pada tahun 2004, dia dilantik menjadi Menteri Sports and Youth Affairs oleh Perdana Menteri India waktu itu, Manmohan Singh. Semenjak memasuki dunia politik, khasnya pada tahun 90-an, Sunil sudah tidak lagi berlakon filem. Walau begitu, Sunil masih menyempatkan diri membintangi beberapa filem daripada beberapa nama terpilih. Misalnya, Sunil berlakon dalam filem yang dibuat oleh Yash Chopra yang berjudul Parampara, rilis tahun 1993. Juga filem yang dibuat oleh JP Datta yang berjudul Kshatriya, juga rilis pada tahun 1993. Filem terakhir lakonan Sunil Dutt ialah filem yang dibuat oleh Rajkumar Hirani yang berjudul Munna Bhai MBBS yang rilis pada tahun 2003. Dalam filem Munna Bhai ini, Sunil berlakon menjadi ayah kepada anaknya Sanjay Dutt.
Terdapat beberapa fakta menarik tentang aktor ini. Bila isteri Nargis meninggal dunia kerana kanser pankreas, Sunil mengambil inisiatif membantu para penderita kanser dengan menubuhkan Nargis Dutt Foundation. Pada tahun 2001, Sunil Dutt merupakan di antara penumpang sebuah pesawat terbang yang jatuh di sebuah perkampungan di Nashik dalam wilayah Maharashtra. Umurnya masih panjang waktu itu. Dia hanya mengalami cedera dan sempat dirawat di salah sebuah hospital. Oke guys, semoga penjelasan kami tadi telah menjawab rasa ingin tahu Anda tentang aktor yang bernama Sunil Dutt ini. Terima kasih kerana mengirimkan pertanyaan Anda. Oke, viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman Anda ya. Pendapat atau komen Anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari Anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan Anda itu. Selain ruangan komen di bawah, Anda boleh juga mengirimkan pertanyaan Anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua Anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.